Assalamualaikum dan, Assalam dan salam sejahtera. Ni hao wo jiao Aisha, wo jin yan Marhaban, ismi Amna, umri isna ashara. Selamat datang ke DBG Podcast Sembang Digital. Sebuah platform perkongsian inspirasi, kepimpinan dan pemikiran digital pada masa kini. Untuk episod kali ini kami sangat berbesar hati kerana menerima tokoh yang mempunyai latar kejayaan yang sangat unik. Beliau telah merentasi dunia penyiaran, sukan kebangsaan dan kepimpinan pendidikan negara. Tetamu jemputan kita adalah Tuan Zainal bin Abbas, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, sektor operasi sekolah. Beliau pernah dikenali sebagai pengacara televisyen di Astro dan pernah memimpin pembangunan olahraga kebangsaan dan kini bertanggungjawab terhadap operasi sekolah di seluruh negara. Terima kasih tuan kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Okey, terima kasih Amna dan juga Aisyah. Okey. Okey. Jadinya tentu tuan untuk memulakan sesi podcast kita, boleh tuan mengenalkan dulu tentang latar belakang diri tuan dan juga sejarah awal kehidupan tuan. Hmm. Ah uh, okey. Ya, nama saya nama saya Zana Abbas dilahirkan di Muar Johor. Um, saya belajar di peringkat awal di daerah Muar sebelum melanjutkan pelajaran ke Sekolah Menengah Sains Johor di Keluang. Uh. Oh, uh, oh dan selepas SPM saya ke UK untuk buat oh, uh, matrikulasi dan juga uh, ijazah uh, dalam bidang okay. bahasa Inggeris dan juga um, mata pelajaran kedua saya sewaktu di di uh, universiti itu radio film dan televisyen uh, balik bertugas di Malaysia pada tahun 1991. Hmm. hmm. Kirinya memang tuannya ambil jurusan tentang televisyenlah pekannya. Ya yeah, sebab pada masa tu uh, di di universiti um dia bagi dua pilihan uh, pilihan pertama saya ialah bahasa Inggeris pilihan kedua tu sama ada saya buat komputer ataupun saya buat radio film television oh. tapi komputer pada zaman itu tahun penghujung 80-an uh, dia bukan macam komputer yang ada sekarang oh. uh, kita kena type command Uh, yeah, baru dia betul akan betul buat thing. satu pekerja Kalau kita kata nak on kamera Kita kena type command dia Baru dia nyalakan kamera yeah. Kita nak print Kita kena type So dia banyak kerja mm -hmm. uh, <laughs> Saya <laughs> uh, malas sikit pada masa itu So kita ambil <laughs> radio, film, television Radio, film, television pun Pada zaman ha. 80-an Dia berbeza daripada apa yang ada sekarang Memang ya, betul. Uh, Macam sekarang you punya kamera ni Semua digital It camera Dengan bebas. memory semua ada Zaman dahulu 80-an Kita guna kamera yang menggunakan film um. Ha, jadi lepas uh, daripada kamera itu dan dia tak ada suara. Macam sekarang ni you record semua suara pun masuk so, terus. Kalau, lah, kalau dahulu dia kamera gambar satu hmm? nak jadikan filem satu nak masukkan suara, nak masukkan lagu hmm. semua proses yang berbeza lah. Banjang lah. Yeah. Baiklah. Seperti yang kita tahu, Tuan Zainal telah mendapat gelaran sebagai pengacara televisyen di Astro. Jadi boleh saya tahu tak bagaimana cara untuk menjadi pengacara yang berjaya seperti Tuan? Okey, nak jadi pengacara yang berjaya. Usaha itu tangga kejayaan. Ya, ya. Kan? Tak, the, the, the <laughs> yang lebih penting uh, jadi, untuk uh, dalam apa saja yang kita buat, bukan saja dalam mengacara dalam pelbagai bidang lain yang yang penting ialah persediaan. Hmm. Uh, untuk kita uh, berhadapan dengan kamera pun kita kena laksanakan persediaan. Ya, uh, sama betul. juga macam Aisyah dengan Amna tadi kan. Dia cakap tanya oh kita buat research. Jadi research tu penting untuk kita hmm. bersedia uh, dengan sebarang kemungkinan untuk apa uh, di diutarakan dalam ya, uh, siaran-siaran uh. itulah. Uh, jadi kita perlu melaksanakan uh, Mm, uh, penyelidikan uh, Research yang menyeluruh Supaya apa yang kita Sampaikan itu adalah Perkara yang mantap Memang yeah, macam Jadi mantap. maknanya Persediaan ini Merupakan perkara yang Sangat penting ya yeah, Betul Supaya ulasan okay. kita tu Lebih mantap lah oh. Okey Okey okay. okay. uh, Seterusnya tuan Lepas Menjadi pengacara Di Astro Kenapa memilih Untuk menjadi jurulatih Di KOM Iaitu huh. Kesatuan Olahraga Malaysia uh, Sebenarnya saya Memang sebelum itu pun Saya memang jurulatih Suka Oh, so, saya latih Kedua memang latih masa. olahraga sewaktu so, itu di sekolah sukan Bukit Jalil, Jalil. di Kuala Lumpur. So, saya memang seorang jurulatih dan punya sijil kejurulatihan peringkat antarabangsa dan juga sijil ah. pensyarah. So kalau nak jadi jurulatih saya boleh. Jadi oh. masa pasal cikgu macam ada banyak option lah lebih kurangnya Ya, sebab ya. dalam dalam bila jadi seorang guru Uh, guru ni dia bukan mengajar dalam bilik darjah saja kan yeah, yeah, uh, guru tu juga jurulatih guru tu juga nak mengajar macam mana nak buat TVPSS, uh, buat podcast yeah, guru yang jaga perpustakaan guru jaga rumah sukan mm -hmm. ada kelab satuan, lepas tu ada badan uniform, jadi guru ni sebenarnya dia pelbagai, kebolehan guru itu uh, sangat-sangat uh, pelbagai dan itu tujuan uh, kita, kita pelbagaikan kemahiran guru bila mereka belajar di institut pendidikan guru ataupun di universiti ia penting kerana bila guru ditempatkan di sekolah tugas guru itu bukan hanya mengajar di dalam bilik darjah tetapi yeah. juga untuk membangunkan modal insan murid itu sendiri yeah. kan macam amna amnah dengan aisyah dan juga rakan-rakan lain ini dibangunkan dalam bidang digital yeah. so perlu ada guru yang mempunyai kemahiran itu untuk membentuk minat itu mm Yelah, bak kata bak kata orang lah, teacher is everything for us. Ataupun mm. macam murid tu adalah cerminan cikgu dia. Faham? Mm. Betul-betul. Seterusnya. Okay. Betul-betul. betul-betul. Mm. Okay, betul, -betul, -betul. <laughs> Okay, sepanjang saya punya research lah macam pencarian saya uh, saya jumpai bahawa uh, tuan telah melatih uh, atlet yang berjaya mencapai 37 kejayaan dalam 17 acara banyak tu uh, jadi saya nak tahulah macam mana cara-cara tips untuk melatih atlet uh, yang berjaya seperti tuan dia dia sebenarnya uh, kejayaan itu masa tu saya selaku ketua jurulatih uh, tetapi kejayaan itu bukan disebabkan oleh seorang Kejayaan itu adalah uh, dari kerja uh, sepasukan jadi dalam sukan olahraga ni dia ada pelbagai disiplin, ada yang acara sprint, ada acara hurdle, lompatan, lontaran. Jadi kesemua jurulatih ini memainkan peranan yang penting dalam memastikan kejayaan setiap satu acara. Dan kemudian kita ada sokongan. Macam di sekolah juga kita ada pembantu makmal, kita ada pembantu pengurusan murid yang juga turut membantu dalam dalam bidang-bidang tertentu. Dalam sukan kita ada sport scientist yang membantu dari segi sains Scientific uh, elemen dalam sukan itu sendiri Jadi ia adalah berkat daripada kerja sama berpasukan oh. Sama macam dekat sekolah Kalau kita ada guru digital Tapi guru besar tidak menyokong kepada program digital ini Dia tak ada juga yeah, betul. Jadi dia perlukan sokongan daripada semua pihak Untuk bersama-sama Pihak JPN, pihak PPD Uh, dan akhirnya guru besar dan juga guru-guru di sekolah lah dan juga yeah. akhirnya murid yang yang meminati bidang ini. Sebab cikgu menjadi jurulatih QM tu, kenapa cikgu memilih pula untuk menjadi, memasuki dunia pendidikan? Uh, memang saya dalam dunia pendidikan daripada awal. Ya. Ah uh, kerana Tapi pendidikan lebih itu penting, kerana pendidikan itu membentuk uh, kepribadian murid. Dan pada ketika itu saya sebenarnya uh, ditawarkan untuk bekerja dengan Kementerian Belia dan Sukan. Uh, tapi uh, ketua setiausaha Kementerian Pendidikan pada masa tu dia tak benarkan dia kata uh, no kita letak uh, di Kementerian Pendidikan. So oh. daripada situ saya mula di Kementerian Pendidikan. Selepas daripada uh, masa semasa tuan uh, jadi uh, pegawai BSTP, saya nak tanyalah pendapat tuan tentang hal tuju pendidikan uh, digital untuk uh, negara Malaysia pada masa akan datang. Apa pendapat tuan tentang hal tuju kalau kita lihat daripada dasar-dasar kerajaan pun yeah. uh, sekarang ini kerajaan Malaysia sangat berfokus kepada mewujudkan generasi digital. Ya. Uh, kalau kita lihat dalam mana-mana research di uh, pihak badan antarabangsa, uh, kebanyakan uh, kerjaya yang wujud pada ketika ini adalah kerjaya yang bersangkutan dengan digital. Uh, dalam bidang AI misalnya. Uh, kalau dulu uh, 2019 tu kita tak ada cerita pun pasal AI. Uh, tapi bila 2022 dia dah mula cerita AI. Mm. 2025 dia dah mula cerita generative AI. So ini ia gejala berubah. Uh, dunia teknologi teknologi ini sentiasa berubah dan uh, sebab itu sangat penting uh, untuk semua pelajar memahami uh, akan perubahan ini kerana uh di masa akan datang apabila anda semua memasuki uh, alam pekerjaan yeah. itulah kemahiran yang perlu ada pada diri setiap seorang. Yeah. Sebab yeah. itu di peringkat sekolah ini kita perlu pastikan bahawa setiap murid melalui dasar pendidikan digital yang kita perkenalkan itu untuk setiap murid ini fasih digital. Yeah. Bila kita kata fasih digital dia bukan satu atau dua aplikasi saja. Dia meliputi pelbagai aplikasi yang perlu menjadi sebahagian daripada kemahiran uh, hidup uh, para pelajar. Um, di masa akan datang uh, apabila uh, katakan uh, uh, Amna dan Aisyah ni dah dalam 4 uh, uh, dah dalam 6 dah 6 okey yeah. dah 6 usia 12 tahun. Ye. Yeah. Nanti masuk tingkatan uh, sekolah menengah ada lagi 5 tahun. Yeah. Betul. 5 tahun nak masuk ke universiti tu sama ada tingkatan 6 lagi 2 tahun. Sudah so 7 tahun. Yeah, betul. Masuk universiti ada lagi 4 tahun katakan. Ya. Yeah. 7 campur 4 apa? 7.411 uh, lambat amna 7.411 zaman ni ada perjalanan tu sebelum uh, amna dengan aisyah uh, mula bekerja ada 11 tahun lagi ke hadapan ya yeah. dalam masa 11 tahun tu akan berada pelbagai perubahan kepada teknologi. Camera. Teknologi yang kita guna mungkin kamera yang kita gunakan sekarang ni, mikrofon yang digunakan sekarang ni dah berbeza. Sebab itu bila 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 kita belajar, kita lihat kepada perkembangan-perkembangan yang terkini supaya semua alatan itu boleh digunakan, kemahiran itu boleh digunakan kerana apabila anda masuk bekerja lagi 11 tahun ni, ya. Yeah. itulah yang akan diaplikasikan pada ketika itu. Mungkin yeah. kita tak guna pen lagi, kita tak guna kertas lagi, kita hanya bercakap. Ha, ah, ah, ha, kita kalau bercakap gram. dengan tangan kan? Cakap. Ya betul. Ya. Kiranya macam semakin bertambah tahun semakin banyaklah inovasi yang ada. Ya, ya betul. betul. Okeylah tuan. Akhir sekali, apakah visi dan harapan tuan terhadap pendidikan di Malaysia pada era digital dan globalisasi pada masa sekarang ini? Ya, saya harap semua uh, pelajar uh, terutamanya dan juga guru-guru uh, untuk merebut peluang, uh, memahirkan diri dalam bidang digital. Yeah. Uh, kita tahu di luar sana industri uh, digital ini sangat berkembang dengan luas. Pekerjaan-pekerjaan yeah. um, uh, yang dahulunya pekerjaan tradisional, uh, misalnya arkitek yang melibatkan melukis, mm. kan? uh, melukis plan rumah, plan bangunan dan sebagainya, sekarang ini menggunakan kaedah digital. Um, tapi kemahiran digital itu uh, dan dan peluang untuk merebut Kemahiran-kemahiran digital ini perlu diambil oleh setiap orang yeah. uh, agar dapat memberi kelebihan kepada diri sendiri. Uh, di samping itu, saya juga berharap uh, agar pelajar-pelajar kita juga dapat mempelbagaikan uh, soft skill uh, dengan bantuan guru uh, bagaimana kita menyelesaikan masalah, bagaimana kita mencipta inovasi. Uh, itu juga penting kerana apa yang kita belajar itu uh, untuk kita aplikasikan supaya ia dapat digunakan, dimanfaatkan oleh bangsa-bangsa uh, kita yang lain. Um, supaya uh, inovasi yang tercipta itu merupakan satu hasil yang mampu untuk menyelesaikan masalah dunia misalnya uh, banjir sejak tahun bah, kita yeah. tahu tengganu banjir so apa inovasi yang boleh kita cipta misalnya untuk uh, membantu uh, amaran awal banjir so, uh, untuk mengelakkan kehilangan harta benda yang yang uh, teruk jadi uh, usaha inovasi ini juga perlu kita perkasakan yeah. dan saya harap uh, semua uh, pihak termasuk para pelajar sini akan mengambil peluang pembelajaran yang ada ini uh, untuk memperbaiki diri sendiri uh, yang akhirnya akan mendatangkan manfaat kepada negara kita insyaallah wow. nasihat yang mantap ya yeah. okey baiklah Terima kasih uh, diucapkan kepada yang berbahagia Tuan Zainal bin Abbas atas kesudian berkongsi pandangan dan pengalaman yang sangat bermakna dalam episod podcast pada kali ini. Sebagai moderator, kami juga ingin memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan ataupun kekhilafan sepanjang pengenalian podcast ini. Dengan ini kami mengundurkan diri sebagai moderator podcast dan berharap segala perkongsian yang telah dibawakan memberi manfaat kepada para pendengar. Sekian kami akhiri podcast ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.